بسم الله الرحمن الرحيم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزل لهم الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واوفوا بعهدي اوف بعهدكم واوفوا بعهدي اوف بعهدكم واياي فارحبون وامنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي يَفَتَّكُونَ ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين صدق الله العظيم Dan kami berfirman, wahai Adam, tinggallah engkau dan istrimu dan makanlah dari makanannya sepuas-puasnya. Apa sahaja kamu berdua sukai. Dan janganlah kamu hampiri pokok ini. Jika kamu menghampirinya, maka akan menjadilah kamu dari golongan orang-orang yang zalim. Setelah itu, maka syaitan menggelincirkan mereka berdua dari syurga itu. Dan menyebabkan mereka dikeluarkan dari nikmat yang mereka telah berada di dalamnya. Dan kami berfirman, turunlah kamu sebahagian dari kamu menjadi musuh kepada sebahagian yang lain. Dan bagi kamu semua disediakan tempat kediaman di bumi. Serta mendapat kesenangan hingga ke suatu masa, yang mati. Kemudian Nabi Adam menerima dari Tuhannya beberapa kalimah. Kata-kata pengakuan taubat yang diamalkannya. Lalu Allah menerima taubatnya. Sesungguhnya Allah Dialah yang Maha Pengampun yakni penerima taubat, lagi Maha Mengasihani. Kami berfirman lagi, "Turunlah kamu semuanya dari syurga itu. Kemudian jika datang kepada kamu petunjuk dariku melalui rasul-rasul dan kitab-kitab yang diturunkan kepada mereka, Maka sesiapa yang mengikuti petunjukku itu... Saya tidak ada kebimbangan dari sesuatu yang tidak baik... Terhadap mereka... Dan mereka pula tidak akan berduka cita... Dan orang-orang kafir... Yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami... Mereka itu ialah ahli neraka... Mereka kekal di dalamnya... Wahai Bani Israel kenanglah kamu akan segala nikmat yang telah kuberikan kepada kamu dan sempurnakanlah perjanjian kamu denganku supaya aku sempurnakan perjanjianku dengan kamu dan kepada akulah sahaja hendaklah kamu merasa gerun takut bukan pada sesuatu yang lain dan berimanlah kamu dengan apa yang aku turunkan yakni al-Quran yang mengesahkan benarnya kitab yang ada pada kamu. Dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang mula-mula kafir engkar akan dia. Dan janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayatku sebagai harga untuk membeli kelebihan kelebihan yang sedikit faedahnya. Dan kepada akulah sahaja hendaklah kamu bertakwa. Dan janganlah kamu campur adukkan yang benar itu dengan yang salah dan kamu sembunyikan yang benar itu dan kamu sembunyikan yang benar itu pula padahal kamu semua mengetahuinya dan dirikanlah kamu akan sembahyang dan keluarkanlah zakat dan rokoklah kamu semua berjemaah bersama orang-orang yang rokok Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian kita masih lagi dalam penafsiran suratul Baqarah Permula ayat 35 sehingga ayat 43. Masih lagi kita menceritakan kisah Adam alaihissalam. Adam dan isterinya Hawa. Yang Allah Taala telah tetapkan mereka di dalam syurga. Dan bagaimana usaha syaitan bagi mengeluarkan Adam dan Hawa daripada syurga. Sesudah Allah Taala menceritakan kejadian Adam AS. Dan kita semua berasal daripadanya. Dan Allah Ta'ala menceritakan bagaimana Allah melantik Adam sebagai khalifah atas muka bumi. Dan Allah Ta'ala memberitahu ke semua malaikat. Termasuk iblis yang bersama dengan malaikat. Dan Allah memerintahkan malaikat untuk sujud kepada Adam dengan sujud penghormatan. Maka Iblis engkar dan enggang serta takabur Takabur Kerana melihat dirinya lebih mulia daripada Adam AS Allah menyebut malaikat Kerana malaikat makhluk lebih ramai daripada Iblis itu sendiri Kerana itu dalam perintah Allah Allah menyebut Wa izkulna lil malaikah dan ingatlah kami berfirman pada malaikat. Kenapa tak sebut nama Iblis sekali? Sebab Iblis berada dalam kelompok malaikat tetapi yang menjadi banyaknya malaikat. Maka ketika engkau nampak iblis bersendirian, mana kena malaikat semua patuh dan taat. Kena melihat kelebihan Adam dan perintah Allah itu sendiri. Memang malaikat diajar untuk mendengar taat pada perintah Allah. Namun Allah yang maha adil, maha hebat. Dia tidak menjadikan manusia Bukan makhluknya mentaatinya tanpa memberitahu kenapa dan sebab. Kerana jiwa manusia, buahkan jiwa makhluk Allah ingin senantiasa tahu sebabnya kenapa. Maka Allah dah beritahu sebab apa kamu kena sembuh aku, sebab aku ciptakan kamu. Sebab aku bagi rezeki, sebab kepada kepadaku kamu semua akan kembali. Dan demikian juga waktu Allah menyuruh pada malaikat sujud pada Adam kerana Adam itu aku berikan ilmu padanya dan ilmunya mengatasi kamu kerana itu kamu kena sujud hormat kepada Adam artinya walaupun Allah kuasanya mutlak dalam memerintah dan melarang namun sifat penyayang Allah dalam perintahnya Allah beritahu sebab dalam larangannya Allah beritahu sebab walaupun Allah tak perlu beritahu sebab tak perlu beritahu sebab tetapi kerana sifat rahmat kasih sayang dan kerana makhluk-makhluk Allah ini semua ada sikap ingin tahu kenapa. Itu sikap kita, nak tahu. Kita bila solat, kita nak tahu sebab apa solat. Apa hikmah solat. Demikian juga ibadat-ibadat yang lain. Kenapa puasa? Kenapa menutup aurat? Kenapa perlu baca Quran? Kenapa itu dan kenapa ini? Kerana naluri manusia, At-tatallu'ilan ma'rifah. Nak tahu sebab apa. Maka bila selesai ujian di mana seluruh makhluk Allah diminta sujud pada Adam. Maka zahir keingkaran Iblis. Maka Allah Ta'ala berfirman pada Adam dan Hawa. Wa kulna dan kami berkata. Kenapa pengguna kami di sini memberi maksud ta'zim? Ta'zim menunjukkan membesarkan. Pertama, kalau kita bercakap, kita nak sebut, kita bercakap kita nak sebut biasa kita sebut saya berkata kita sebut kita berkata atau kami merasakan bahawa maka ungkapan dalam bahasa Arab dome bukan sekadar sekadar dome yang memberi maksud saya merujuk kepada orang bercakap mutakallim demikian juga nahnu mutakallimin merujuk kepada perkataan seorang yang bercakap yang menunjukkan besar Allah dan kami berfirman kepada Adam dengan firman kami wahai Adam Wahai Adam, uskun anta wa zaujukal janna. Diamillah kamu tinggallah kamu anta engkau wahai Adam dan istrimu akan syurga. Baik kalau kita lihat dalam Al-Quran tidak disebut nama Hawa, tak disebut. Kita cuma akan jumpa isteri jumpa kalimah isteri. Isteri. Ia disebut dalam hadis-hadis yang banyak tentang Isteri Adam bernama Hawa. Di mana bila Allah Ta'ala berkata, Wahai Adam tinggallah kamu, diamlah kamu bersama isteri. Isteri Hawa ini, isteri Nabi Adam AS bernama Hawa. Macam mana ia diciptakan? Setengah ulama' menyatakan bahawa Hawa itu diciptakan daripada tulang rusuk Adam AS. Ini pendapat yang masyur dan ini pendapat kebanyakan ulama' tafsir berdasarkan kepada firman Allah Taala wallazi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha yaskuna ilaiha dan ialah Allah yang menjadikan kamu daripada satu makhluk je bernama Adam kemudian daripada makhluk itu diciptakan isterinya maknanya daripada Adam diciptakan isterinya sehingga para ulama buat satu teka-teki ada makhluk Allah tak ada ayah tak ada ibu ada makhluk Allah yang tak ada ibu ada ayah. Ada makhluk Allah yang tak ada ayah tapi ada ibu. Maka jawapan pertama yang tak ada ayah tak ada ibu Adam AS. Yang tak ada mak tak ada ayah diciptakan. Dan makhluk yang tak ada mak ada ayah je maka ia hawa. Adam tu dalam makam ayah dia punca dia wujud. Manakala makhluk yang hamba Allah yang tak ada ayah ada mak je itu Isa AS. Ini jadi teka-teki ataupun satu uh, kita katakan uh, teka-teki yang disebut oleh para ulama tafsir. Dan hadis Nabi yang berbunyi istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhila min dhila'i awwaja. Hendaklah kamu sentiasa bercakap baik dengan wanita, Berpesang yang baik-baik dengan wanita. Kerana mereka itu diciptakan daripada tulang rusuk yang bengkok. Min dhila'a'wash. Tulang rusuk, dhila'a, tulang rusuk. A'wash yang bengkok. Kerana kita tahu us, tulang rusuk kita memang bengkok. Kalau straight, kita dah jadi petak. Kita pun, sifat kita pun petok. Sebab, sebab tulang rusuk straight. Tapi tulang rusuk tu bengkok. Maka dijadikan hawa daripada tulang rusuk yang bengkok. Ini pandangan yang masyur di kalangan ulama. Tapi di sana ada sebagian ulama berkata tidak. Hawa tidak dijadikan daripada tulang rusuk. Dan pendapat ini disebut oleh Imam Ar-Razi. Beliau menyatakan bahawa Adam di Hawa diciptakan sebelum Adam masuk syurga. Atau diciptakan sebagaimana Adam diciptakan. Setengah berkata bahawa sebelum Adam masuk syurga, diciptakan Hawa dan kedua-duanya masuk. Dan berdasarkan firman Allah, Uskun anta wa zawjukal jannah. Sebab bukan dia tidur dulu dalam dalam syurga, kemudian baru nampak. Sebab perintah ini, Wahai Adam, Wahai Hawa, tinggallah kamu dalam syurga. Berarti dia masuk. Dia duduk masuk. Maknanya Hawa diciptakan sebelum masuk Adam masuk syurga. Kemudian diciptakan. Ini pandangan ulama. Dan sebagian ulama kata bahawa bila mana Adam masuk syurga, maka Allah ciptakan Hawa dalam syurga. Untuk menemani Adam terus. Jadi kita ada dua pandangan ulama. Ada yang menyatakan Hawa dicipta dari tulang rusuk lelaki. Ini pendapat yang masyur. Dan ramai ulama yang cenderung antaranya ialah Syekh Abdul Wahab Najjar dalam kitabnya Qasasul Ambiya dan ia kebanyakan para pendapat jumhur mufassiri. Tetapi sebahagian mereka berkata Adam ini diciptakan sebagaimana Hawa ini diciptakan sebagaimana Adam diciptakan. Kemudian Allah Taala berkata Al Jannah masuklah kamu wahai Adam dan isteri kamu dalam syurga. Berkata Al Jannah di sini apakah ia merujuk syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Kata Imam Qurtubi Jannah ini disebut dengan alif lam al jannah menunjukkan ia sesuatu yang difahami oleh semua manusia ia adalah syurga yang dijanjikan oleh Allah Habis kalau ia syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala maka kenapa kenapa Adam tertipu dengan desakan iblis yang menyuruh dia memakan buah larangan supaya dia kekal dalam syurga atau supaya dia menjadi malaikat kekal di dalamnya. Maka jawab para ulama, syurga ini Allah Ta'ala jadikan kekal sesudah berlakunya kiamat. Bila berlaku kiamat, barulah dikekalkan setiap yang masuk syurga. Sebelum berlaku kiamat, maka Allah Ta'ala boleh izinkan siapa masuk dan keluar. Sebagaimana dalam peristiwa Isra' Mi'raj, Nabi kita SAW masuk ke syurga. Dan Nabi keluar balik. Kalau syurga tu bila masuk tak boleh keluar. Keluar bermaksud baginda Sallallahu alaihi wasallam waktu peristiwa Isra Mikraj Nabi masuk Nabi tak akan balik semula. Kerana Nabi dah masuk. Sebagaimana Rasulullah masuk dalam neraka. Nabi tengok neraka, "Ittala'tu finna, fara'aitu katiran min ahli an-nisa'." Aku menjenguk neraka, aku melihat kebanyakan penghuninya wanita. Dan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Aku menjenguk syurga, aku melihat kebanyakan penghuninya ialah orang-orang miskin." Sebagaimana malaikat mereka masuk syurga dan keluar syurga masuk dan keluar dengan perintah Allah Taala. Maka demikian juga Adam dan Hawa masuk syurga untuk satu tempo kemudian dikeluarkan. Bukan para ulama bersepakat menyatakan syurga yang dimasuki oleh Adam alaihissalam itu bernama Jannatul Khuld. Itu Jannatul Khulji. Syurga yang mana Adam dan Hawa itu masuk? Ini sepakat ahli sunnah menyatakan Jannatul Khul merupakan tempat Adam dan Hawa masuk. Jadi kalau orang tanya apa isu, kenapa? Mereka kan kalau masuk syurga kekal. Ya sebab belum ada perintah Allah untuk mereka kekal melainkan sesudah berlakunya kiamat. Karena barulah waktu itu pembalasan. Adapun syurga waktu Adam mendiaminya bukan bentuk pembalasan. Ia bentuk ujian. Allah menguji Adam dan Hawa dalam syurga. Kerana Adam dan Hawa ini manusia terus diuji. Sebab dia belum mati. Mana-mana makhluk Allah yang belum mati akan terus diuji. Bila dia mati, buah habis ujian. Maka tinggal lagi hukuman. Maka syurga waktu Adam dan Hawa masuk bukan bersifat balasan. Ia tempat ujian. Kerana itulah Allah Ta'ala memerintahkan Adam dan Hawa ketika mana dia melakukan larangan dengan sebab hasutan syaitan fa akhrajahuma mimma kana fi yang menjadi sebab dan alasan terkuat Adam dan Hawa mesti keluar daripadanya. Lalu kita tanya lagi soalan, apakah pokok yang dilarang? Bila mana Allah Taala berfirman wala taqraba wa Adam wa Hawa. Dua-dua perintah. Perintah kedua-dua pada Adam dan Hawa. Wala taqraba hadhihi asyjarah, jangan mendekati pokok ini. Allah tak sebut dengan perkataan makan, dekat. Supaya kita tahu larangan-larangan Allah Ta'ala ini semua benda yang kita kena jauhi. Jangan main dekat-dekat. Jangan kita berani-berani menguji diri kita mendekati maksiat. Walau belum buat, saya belum buat Ustaz, saya cuma dekat-dekat. Jangan. Dekat pun boleh mengakibatkan kesan buruk pada diri kita. Maka jangan sekali-kali. Sebagaimana kita belajar daripada datuk moyang kita. Allah Ta'ala perintah pada Adam dan Hawa wala taqraba jangan menghampiri pokok ini. Apakah dimaksudkan pokok di sini? Setengah ulama mengatakan pokok yang mana Adam dan Hawa dilarang makan. Setengah ulama kata ia adalah al-karmu, pokok anggur. Daripada anggurlah dibuat arak. Kerana itu diharamkan arak. Kerana sebab pokok itu. Kerana pokok tadi buahnya dibuat arak. Maka sebab itu diharamkan. Jangan dekat. Dan setengah ulama menyatakan bahawa ia adalah pokok tin pokok buah ti. Tetapi para ulama menyatakan, kata Imam Qurtubi, wassawab yang betul, an yu'taqad, an yu'taqad, anna Allah Ta'ala naha adama an syajaratin, fa khalafahu wa ilaiha, wa asafil akli minha. Yang patut kita i'tiqad, ialah larangan Allah kepada Adam untuk tidak memakan buahan. Mana pokok, mana buah itu bukan isunya. Isu paling besar untuk kita faham ialah larangan Allah. Takkanlah kita cuba nak faham pokok tu pokok apa. Kita patut faham larangan. Allah larang. Supaya kita tahu tuan-tuan sekalian, apa pun yang Allah larang, maka jangan dekat. Jangan tanya yang dilarang tu apa. Tetapi lihat kepada perintah larangan itu. Perintah larangan itu. Melihat perintah larangan itu lebih utama daripada melihat apa yang dilarang tu. Dia larang. ...jumpa begini tuan-tuan... ...dia beri kita satu kotak... ...dia larang buka. Maka kita memang ada keinginan... ...untuk membukanya. Jangan. Sebab dia larang buka. Tengok pun jangan. Supaya kita faham... ...perintah larangan... ...bukan melihat apa benda dalam ni... ...sampai kita dia larang. Tak perlu. Sebab bila kita buka je... ...seperti kita dah melanggar larangan. Maka demikian Allah mengajar manusia. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang... syaitan. Macam mana syertong... ...boleh masuk syurga juga? Untuk melakukan was-was kepada Adam dan Hawa. Kerana setengah ulama mengatakan syaitan ini dimasuk dalam syurga dalam keadaan terhina. Maksudnya dia macam kita rumah kita tuan-tuan. Ada orang masuk rumah kita dalam keadaan dimuliakan tetamu kita. Ada yang masuk dalam keadaan dihina sebagai seorang pencuri. Maka itu yang dilakukan oleh iblis. Dia masuk dengan keadaan untuk dia melakukan maksiat ini. Kalau dia buat maksiat tidak mau sujud di hadapan Allah, apatah lagi maksiat di hadapan Adam AS. Maka dia berani buat. Kerana itu Allah Ta'ala menyebut kepada Adam, kepada Hawa, kepada Iblis dengan firmannya, وَقُلْ نَحْبِطُوا Dan kami berfirman, kami memerintahkan semua mereka, Turunlah kamu semua. Turun daripada syurga ini. Dan kamu nanti di dunia menjadi musuh antara satu sama lain. Kamu semua akan bermusuh. Lelaki bermusuh dengan perempuan, perempuan bermusuh dengan lelaki, lelaki perempuan bermusuh dengan syaitan. Semua bermusuh. Jadi bermusuh, Balah. Bukan kamu sesama kamu, sama keturunan kamu juga bermusuh. Menunjukkan kepada kita sebab kita melanggar larangan Allah. Maka wujud jiwa bermusuh. Wujud jiwa jahat. Tuan-tuan setiap kali kita langgar larangan Allah dia akan mewujudkan sifat mazmumah dalam diri kita. Maka bila sifat mazmumah bersarang dalam diri kita, maka kita ada sifat bermusuhan antara satu sama kita. Sebab itu bila jiwa kita baik, mana kita nak berbalas dengan orang? Tuan-tuan nak berbalas dengan orang tengah jalan raya ke, jiran ke? Tak, saya tak nak berbalas dengan siapa pun. Kita tolak ansur, kita maafkan, kita lupakan. Jadi bila Allah Ta'ala kata kepada Iblis, dan sebelum itu Adam dan Hawa, semua tu, dan semua kamu bermusuh, semua. Hatta keturunan kamu sama manusia bermusuh. Akan bermusuh sampai bila-bila. Sebab itu kita lihat pemusuhan. Tidak boleh kita selesaikan. Melainkan disubuhkan kembali ketaatan pada Allah. Kan itu sebahagian ketaatan itu dia ajar berjemaah. Solat berjemaah. Haji berjemaah. Puasa kita berjemaah. Raya kita berjemaah. Semua benda ni untuk satukan balik hati manusia. Kan itu bila Islam menyuruh. Sebagai contoh. rapatkan kansah supaya jangan ada syaitan. Yang akan menjadikan hati kita berselisih. Ini dalam keadaan aman surah paksa dalam keadaan covid ni itu cerita lain dalam keadaan aman Jangan ada syaitan yang menjadikan hati kita berselisih antara satu sama lain Jadi, Nabi kata wala takhtalifu fa kulubukum jangan kamu bersenggang-senggang saf kamu saya hati-hati kamu akan berbalah kena rapat supaya damai eh, di sini kita lihat hikmah bila mana melanggar larangan Allah jiwa permusuhan akan subur sebab tu kita tuan-tuan bila ada anak-anak, nak suruh anak-anak kita jangan bergaduh sama dia, tanam jiwa ketaatan pada Allah. Bila masa kita hidup ni anak kita tak berbala. Okey belaka. Bila kita mati, bini kita pun mati. Maka anak-anak kita tak ada mak, tak ada ayah yang boleh nasihat, boleh menghalang dia. Akhirnya waktu itu, apakah dia baik atau berbala. Tapi kalau jiwanya telah disubuhkan dengan ketaatan kepada Allah, dia tetap tenang dan kedua-dua ini ketiga-tiga ini keempat-empat anak ini menjadi sebab kepada jariah kepada moyah dia. Sebab itu tuan-tuan melabur untuk menjadikan anak-anak kita soleh. Itu pelaburan yang paling menguntungkan. Dan itu dalam kepala kita kena fikir macam mana kita nak labur keuntungan kepada anak kita untuk jadi baik. Kemudian Allah Taala berformat walakum fil aw dan kamu akan berada di muka bumi mustaqarrun sebagai tempat tinggal kamu wa mata'un dan menikmatinya ilahin pada satu tempoh usia dan ajal. Berarti Adam, Hawa, seluruh keturunannya, demikian juga Iblis akan mati di bumi. Semua. Iblis mati, tak? Mati. Cuma Allah panjangkan umur dia kerana dia meminta. Bila Iblis berkata, Rabbi anzirni ila yaumi yuba'athun. Qala innaka minal munzarin. Ya Allah, tolong panjangkan umurku sehingga berlaku kiamat. Allah Ta'ala kata, ya kamu dipanjangkan umur. Dipanjangkan umur. Tapi sayang Iblis minta panjang umur untuk buat jahat. Bukan untuk buat baik. Sebab tu bila kita minta panjang umur, tanya diri kita nak buat apa panjang umur. Tak tahulah Ustaz, cuma nak panjang umur. Jangan hati-hati. Kerana itu doa Iblis. Tapi kalau kita minta panjang umur untuk buat taat, silakan. Kerana Nabi SAW menyatakan khairukum, Mantala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebab baik kamu umur panjang, amalan baik dia pun banyak. Jadi kita pun kena tanya tuan-tuan nak minta panjang umur sebab apa? Kalau kita sebab ustaz, nak tengok anak besar dapat menantu bla bla bla. Eh tak bimbang ke? Bahawa iblis tu melihat umur panjang kita sebagai peluang yang terbuka untuk menipu kita. Sebab itu biar kita ada niat yang kuat, konsisten untuk melakukan ketaatan ustaz, amalan tak cukup, itulah nak minta panjang umur. Biar amalan saya banyak sikit. Biar ketaatan kata saya banyak, biar saya sempat buat kebajikan itu, kebaikan ini. Biar saya dapat kodok balik kesalahan saya, Ustaz, dengan buat kebaikan. Saya nak didik balik anak saya, saya nak beritahu balik anak saya, kecuali yang saya dulu didik mereka. Maka silakan minta panjang umur kalau ia memberi kebaikan kepada kita. Kalau tidak, kita minta kita mati dan kata ketaatan kepada Allah. Kemudian Allah Ta'ala kata, فَتَلَقَّ آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتِ Kemudian Adam dia ajar oleh Allah dengan kalimah taubah. Bila Adam turun, kesibukan pertama Adam AS bukan sibuk cari rumah. Bukan sibuk cari makan. Tapi sibuknya memohon ampun kepada Allah. Di sinilah kita belajar, tuan-tuan, daripada nenek moyang kita. Tugas pertama Adam bila turun ke bumi ialah bertaubat kepada Allah. Kembali. Demikian juga kita. Yang perlu kita nampak penting ialah sentiasa memohon taubat supaya dihapuskan dosa kita. Bukan kita tengok benda lain lebih utama. Kita minta Allah terima taubat kita. Sebab itu perbanyakkan mohon taubat, mohon ampun kepada Allah. Maka Allah Taala menerima taubatnya kerana Allah itu Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Di mana diceritakan para ulama tafsir menyatakan di antara kalimah yang Allah ajar kepada Adam ialah kalimah Rabbana zalamna anfusana Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Sekiranya engkau tidak mengampuni kami dan merahmati kami, jadilah kami orang-orang yang rugi. Dalam surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 23. Inilah kalimah yang diajar oleh Allah Ta'ala kepada Adam AS. Abdullah bin Masud meriwayatkan dengan berkata, Inna ahabbal kalami ilallahi ta'ala. Maqalahu Abu Na Adam حين اقترف الخطئه Subhanakallahumma wa bihamdika tabarakasmuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfirli innahu la yakfu adh-dhunuba illa anta Kata amlu bi mas'ud antara kalimah lain yang disukai oleh Allah yang disebut oleh Adam ketika melakukan kesalahan Mu ya Allah tasgala puji bagimu ya Allah maha tinggi namamu ya Allah tidak ada Tuhan mereka engkau, Ya Allah, aku menzalimi diriku. Maka ampunkan dosaku. Sesungguhnya tiada yang mengampunkan dosa melainkan engkau. Dan ini beberapa kalimah yang mana Adam AS dan Hawa menuturkan. Kemudian bila Allah Ta'ala menyebut. Kulnah bitu minha <tun> jami'a. Kami berfirman, turunlah kamu semua di muka bumi. Fa imma nakum minni huda. Dan siapapun yang datang kepada mereka. Daripada ku petunjuk Allah. yakni Rasul-Rasul. Aku hantar rasul, aku hantar nabi, aku turunkan kitab, aku turunkan wahyu. faman, man tabi'a hudaya dan siapa yang mengikut hidayah, fala khaufun 'alaihim, maka tiada kebimbangan, wala hum yahzanun dan tiada duka cita. Wal ladzina kafaru, tetapi orang-orang yang engkar. Wa kadzabu dan mendustakan segala perintah kami. Ulaika ashabun nar, merekalah penghuni-penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Tentang kalau kita lihat ayat ini satu persatu. Bila mana Allah Ta'ala cerita yang kita sebut daripada awal. Sifat orang beriman, kemudian sifat orang kafir, kemudian sifat orang munafik. Kemudian Allah Ta'ala menyuruh manusia semua supaya menyembah Allah yang esa. Kerana Allah yang menciptakan, menurunkan hujan daripada langit. Kemudian Allah menyebut, dustur agama ini Quran. Kalau kamu ragu-ragu dengan Quran, maka kamu bawalah Quran seumpamanya. Kemudian Allah memberi khabar gembira orang yang beriman, baginya syurga. Kemudian Allah menyebut kelompok-kelompok yang mengingkari Al-Quran, yang mempermainkan setiap misalan perbandingan yang Allah sebut dalam Al-Quran. Kemudian Allah Taala menyebut kembali, "Wahai manusia, wahai manusia semuanya, bagaimana kamu kufur pada Allah, sedangkan Allah ciptakan kamu? Allah yang mematikan kamu, bukan kepada Allah kamu kembali." Kemudian Allah Taala cerita, "Asal usul kita manusia ialah daripada Adam." yang mulia, yang dihormati, yang duduk dalam syurga. Ia merupakan makhluk istimewa. Kita semua dari Adam supaya kita ingat asal keturunan kita. Kemudian kita juga ingat bahawa yang menjadikan Adam tergelincir, moyang kita tergelincir kerana perbuatan syaitan. Supaya kita menilai kembali kejahatan kita hari ini ialah hasil daripada syaitan. Supaya kita menjauhkan diri kita daripada syaitan. Dan Allah menceritakan bagaimana Adam dan Hawa ditipu oleh syaitan dengan segala pujukan-pujukan palsu, pujuk rayu-pujuk rayu untuk melanggar perintah Allah. Kan itu manusia ni tuan-tuan sekalian. Bila dilanggar perintah Allah dia cuba memujuk diri dia berkata, "Tak, saya ni buat sikit je, bukan buat banyak." Itu pujukan. "Eh, saya masih muda je buat tu, nanti taubat." Itulah pujukan rayu syaitan. Tanpa kita sedar. "Kenapa buat-buat maksiat ni? Tak apa kita buat dulu, nanti kita taubat." Tak apalah kita muda lagi Tua nanti kita akan taat Demikian pujuk rayu datang dengan pelbagai cara Supaya kita tahu Setiap kejahatan yang dibisikkan ke telinga kita Yang terlintas di hati kita Datang dari syaitan Supaya kita menjauhinya Jangan tertipu Walau bagaimana indah dinyatakan maksiat tersebut Sebab itu Allah Ta'ala menyatakan Siapa yang ikut petunjuk Maka Allah beri jaminan dengan dua perkara Dia tak akan rasa bimbang Dia tak akan rasa takut Dia tak akan rasa sedih dia tiada ketakutan dan dia tidak ada kebimbangan. Tetapi siapa yang kufur, tempatnya dalam neraka, dia kekal di dalamnya. Kemudian sesudah Allah menyebut tentang Adam, habis kisah Adam. Allah menyebut kisah Bani Israel. Barangkali kita tanya, kenapa pada ayat yang ke-40, daripada ayat Ya Bani Israel, ayat 40 sampai lah ayat 142, semuanya cerita tentang Bani Israel. Hampir satu juzuk. Apa rahsianya? Baik kita kembali kepada daripada peringkat awal penafsiran kita. Kita dah sebut asal pertama al-Quran akan menceritakan perkara yang benar yang tidak ada keraguan. Lalu al-Quran menyebut pertama sifat orang beriman, kemudian sifat orang kafir, kemudian sifat orang munafik. Kemudian al-Quran menyebut kembali asal manusia ini, asal manusia ini. Allah Taala ciptakan. Asal manusia ini semua dari ada. Dan manusia tak ada sebab untuk kufur dan engkah. Tak ada sebab. Dan Allah cerita tentang ada satu makhluk. Namanya Iblis. Kerjanya terus untuk menyesatkan manusia. Bermula zaman Adam sampai zaman kita. Dan dia ada tentera-tenteranya. -tentera supaya kita tahu setiap kesesatan datang daripada Iblis dan syaitan ini. Kita nak jauhi dia. Kita hendak memusuhinya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut kisah Bani Israel. Siapa Bani Israel? Yahudi. Kenapa disebut Bani Israel Yahudi ni? Sebab mereka lah kelompok paling keras kepala yang kufur pada Allah. Dan banyak-banyak orang kafir Yahudi paling keras kepala sini, paling keras kepala dalam banyak-banyak kelompok sehingga kalau kita ingat bacaan bacaan Fatihah kita dulu bila Allah menyebut ghairil maghdubi alaihim bukan jalan orang yang dimurkai, yakni Yahudi. Dan bukan jalan orang sesat, maka Kristian. Maka Allah sebut dulu Yahudi kerana sebab mereka bangsa perindik. Mereka bangsa paling musuhi kebenaran dan memusuhi Islam, memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka adalah bangsa yang paling lama ada. Antara bangsa-bangsa paling lama ada ialah Yahudi. Dan mereka terus memelihara keturunan Yahudi tu. Dan menjaga semua benda sebab itu tuan-tuan. Kenapa Yahudi nak duduk Baitul Maqdis? Kenapa tak nak duduk Amerika? Tak nak duduk kat UK, Britain, tak payah gaduh orang Islam. Sebab mereka nak monopolis jauh lama mereka. Kerana sejarah lama dunia ini berada di Filastin. Dia bukan berada di Amerika. Amerika melalui zaman Neolitiknya, tidak melalui zaman Tamadun. Kalau tuan-tuan baca sejarah Amerika, bila Amerika wujud? Presiden Amerika pertama bila? Okey, George Washington. Tahun berapa tu? 1796. Sekitar 1800. Berarti umur Amerika ni baru 220 tahun. Umur Amerika kalau kita ambil daripada 1800. Daripada pembentukan undang-undang Amerika oleh George Washington sebagai presiden pertama dia. Kira semua baru 220 tahun. Atau 221 tahun. Tamadun berada di Palestin cukup lama. Ini cukup lama, beribu tahun. Kalau kita nak ambil daripada zaman Nabi Daud, dah ribu tahun. Nak ambil zaman Nabi Sulaiman, dah ribu tahun. Nak ambil zaman Nabi Musa, ribu tahun. Bila ya Allah perintahkan Musa masuk baik itu, makhluk nak ambil daripada zaman Nabi Allah Yaakob, ribu tahun. Kerana itu mereka nak duduk di Palestin terus conquer sejarah lama. Untuk menjadikan mereka lah bangsa pertama dan ini. Benar. Satu sudut, mereka memang bangsa pertama. Dia tak pernah nafikan. Maka Allah sebut tentang asal usul mereka sebagai bangsa utama ini. Bangsa lama ini, Yahudi. Allah memanggil mereka bukan dengan Yahudi. Untuk sebagaimana saya katakan Allah cerita balik sejarah kita ni, kita asal dari mana daripada tak ada. Kemudian yang ada. Dan asal kita daripada nenek moyang pula daripada Adam. Yang mulia, yang suci. Yang maksud. Daripada berkesalahan dan dosa. Sehinggalah berlaku syaitan yang menggelapkan, yang yang menjadikan Adam terlanggar perintah Allah. Dan Adam bertaubat. Dan benda yang sama iblis dan syaitan akan buat pada kita. Dan penyelesaian yang sama yang patut kita buat, yang ini bertaubat. Sebab itu syaitan berkata setiap kali anak Adam bertaubat, patah tulang belakangku dah pernah aku usaha nak sesatkan dia tiba dia taubat okay, itu yang kita lakukan setiap kali kita buat dosa taubat maka Allah cerita kita ni semua okey sebenarnya lalu Allah cerita baik kita ambil bangsa pertama yang mendapat kitab Taurat yang daripada bangsa ini paling banyak Nabi-Nabi diutuskan -Nabi pada mereka bangsa apa? Bani Israel kenapa Allah sebut Bani Israel? Allah tak sebut Yahudi terus kerana Yahudi akan disebut kemudian selepas berlaku penyelewengan mereka juga Yahudi ini asalnya bangsa baik. Orang baik. Allah berfirman, Ya Bani Israel. Apa maksud Ya Bani Israel? Wahai anak-anak Yakub. Bani anak-anak. Israel nama pada Ya'qub AS. Wahai, wahai anak-anak Yakub. Ya'ni, orang Yahudi ini asalnya ialah anak Nabi Yakub. Baik orangnya. Ta'at, patuh, beribadat kepada Allah. Tak ada dengki, tak ada kita katakan sifat jahat. Bahkan mereka Islam, tunduk pada Allah yang Islam. Allah panggil balik, Allah sebut balik asal usul Yahudi. Wahai anak-anak Yakub, ingatlah nikmatku yang aku berikan pada kamu. Dan sempurnakan janjimu kepadaku. Aku akan sempurnakan janjiku kepadamu. Hanya kepadaku hendaklah kamu takut. Dan berimanlah kamu wahai Bani Israel dengan apa yang akan aku dengan apa yang telah aku turunkan yang dengan yang membenarkan dengan apa yang sudah ada di tangan kamu yakni Quran yang aku turunkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang aku utuskan yang telah membenarkan tentang Taurat kamu kitab Taurat tidak dikenali melainkan oleh orang Yahudi tertentu maka datang Islam menyebut tentang Taurat dan mewajibkan kita beriman dengan kitab Taurat sebagai beriman dengan kitab Injil wajib yang diutuskan turunkan tapi bukan beriman dengan penyelewengannya penyelewengan tidak asal penurunan kita. Ya Allah turunkan Taurat itu pada Musa AS. Injil itu pada Isa AS. Zabur itu pada Daud, pada Daud AS. Orang beriman wajib percaya. Kalau mereka tidak percaya wujudnya Taurat, wujudnya Injil, wujud Zabur, mereka rosak iman. Kalau kita beriman dengan segala kitab-kitab kita Allah. Maka Al-Quran yang cerita balik tentang Taurat, Zabur dan Injil yang telah kamu selewengkan. Kemudian Allah Ta'ala berkata, وَلَا تَكُنُوا أَوَّلَ كَافِرِينَ بِهِ Jangan sesudah datang kebenaran Quran, kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu menolaknya dan menjadi umat yang ikut sejarah, kamu umat baik, ikut sejarah kamu umat pertama. Tiba-tiba kamu buat rekod lagi jadi yang pertama kufur pada Allah. Kufur pada nabi yang diutuskan. Wala tashtaru, jangan kamu membeli ayat-ayat Allah, ayat-ayatku samanan qalila dengan harga yang murah. Kerana orang Yahudi mula mengubah Taurat mula mengubah Injil. Demi untuk mendapat habuang dunia. Demi kerana hasad dan dengki kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kata wa iya ya fattakun hendaklah kamu takut pada aku jangan ubah-ubah. Wala talbisul haqq bil batil. Jangan kamu campur adukkan yang benar dengan batil. Wa taktumul haqq dan menyembunyikan kebenaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran al-Quran, kebenaran nabi akhir zaman. Kebenaran wahyu yang aku turunkan. Wa antum ta'lamun dalam keadaan kamu tahu. Allah kitabkan ayat ini kepada siapa? Pendita-pendita Yahudi. Ahli-ahli kita. Yang memahami kita. Yang mengetahui janji tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW. Kerana Yahudi dan Nasara ini. Kemudian Allah menyatakan, wa aqimus salah. Kembali kepada ketaatan kamu pada Allah dengan menunaikan solat. Wa atuz zakah dan keluarkan zakat. Warka'u dan sujud bersama orang yang sujud. Rokok bersama orang yang rokok. Baik, kalau kita Lihat ayat ini, saya katakan bermula ayat 40. Sehingga ayat 1, 42 akan cerita tentang Bani Israel. Allah tak sebut dulu tentang Yahudi. Kerana Yahudi akan datang pada ayat berikutnya. Walan tarzah ankal Yahud walan Nasara. Tak akan reda Yahudi dan Nasara. Tapi pada permulaan, Allah sebut asal usul Yahudi ini, anak Nabi yang soleh. Bani Israel, anak Nabi Ya'qub. Bukan bangsa Yahudi waktu itu menjadi bangsa pilihan. Allah utamakan, Allah lebihkan Bani Israel daripada mana-mana bangsa. Tetapi, dengan terhak pada zamannya. Dan dengan syarat mereka mengikuti perintah Allahnya. Tapi kedua-dua ni mereka dah habis. Zaman mereka dah habis. Yang kedua, mereka juga telah melekakan membuang perintah Allah. Dengan cara mengubah Taurat dan Injil. Menjualnya, membelinya dengan harga-harga yang murah. Dan mencampur adukkan antara yang hak dan yang bautin menyembunyikan kebenaran yang jelas disebut dalam kitab Taurat. Maka okay, bila Allah sebut balik asal-usul Yahudi, kamu ni orang baik. Anak Nabi yang baik, yang tak. Ingat balik nikmat yang Allah beri pada kamu. Ingat balik wahyu yang Allah turunkan pada kamu. Ini wahyu yang turun selepas kamu. Yang Al-Quran dan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Sama sebagaimana wahyu Taurat sebelum itu dan Musa sebelum itu. Sama-sama Nabi, sama-sama wahyu. Dan apa yang kamu perlu tahu? Mereka Nabi, kamu kena ikut. Kerana Yahudi tahu, setiap kali datang Nabi baru, mereka perlu ikut Nabi baru, bukan ikut Nabi lama. Ini dipanggil nasah dan mangsuh. Ini ada dalam keimanan, kepercayaan Yahudi dan juga di Kristian. Setiap kali datang Nabi baru, Nabi baru yang perlu kena mereka, mereka kena ikut. Bukan Nabi lama. Dan bila Nabi Muhammad SAW datang, itulah yang mereka kena ikut. Sebab itu kata Rasulullah, Lau Musa hayyan, ma wasi'ahu illa ayat tabi'ani. Kalau Musa masih hidup, dia kena ikut aku. Sebab aku Nabi yang datang kemudian Semua Nabi, Nabi yang datang kemudian Dia kena ikut Maka Nabi SAW Nabi penutup Sekalian para Nabi Maka kamu Yahudi Bukan kata kamu je Nabi Musa Kalau masih hidup pun kena ikut aku Bukan kamu je Nabi Musa itu sendiri Dan Taurat Kena ikut Al-Quran Bukan Al-Quran ikut Taurat Apa saya hukum Yang telah dinasarkan oleh Al-Quran Maka Al-Quran yang dihukum Muat tamatnya Lihat bagaimana Allah Ingatkan balik Yahudi sebab itu bila Allah menyebut kejahatan-kejahatan mereka, Allah memberi amaran takut pada aku. Takut pada aku. Jangan jadi orang pertama kafir. Sempurnakan janji. Jangan jadi orang pertama kafir. Takutlah pada aku. Jangan mengubah Taurat dan Injil. Takutlah pada aku. Jangan mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan. Jangan campur aduk. Dan kembali jadi baik. Dengan cara apa? Akimu solat. Tunaikan solat. Sebab itu tuan-tuan bila kita nak jadi baik, caranya apa? Mulakan dengan solat. Allah suruh perintah Yahudi supaya kejahatan itu tidak menjadi kejahatan warisan kamu tunaikan solat supaya kita tahu solat ni ibadat lama mana ibadat daripada Nabi Adam lagi sampai sekarang aqimus solat tunaikan solat Wa'atu zakah keluarkan zakat warkau ma'arrakein rokok bersama orang rokok apa maksud rokok bersama orang rokok janganlah kamu menyelisih orang lain Li ikut fitrah agama itu rokok sebagaimana malaikat-malaikat rukuk sujud kepada Adam itu fitrah perintah Allah maka kamu juga jangan degih seperti iblis yang disuruh sujud tak nak sujud kamu mesti rukuk sebagaimana Allah Taala perintah rukuk kamu mesti sujud sebagaimana Allah perintah sujud kalau tidak kamu akan jadi seperti iblis kalau iblis dilaknat dikeluarkan dari syurga maka kamu juga wahai anak-anak yang aku akan dilaknat oleh Allah dan dikeluarkan daripada kemuliaan bukan kamu kekal dalam mengaka. Maka Allah mulakan dengan bangsa Yahudi dahulu. Sebelum Allah cerita yang lain pula. Maka bangsa Yahudi, Bani Israel, mengambil tempat yang banyak dalam suratul Baqarah. Supaya apa? Macam saya katakan tadi, kerana dia bangsa pertama, yang punya sejarah yang lama, dan paling banyak Nabi diutuskan pada mereka, dan mereka yang pertama tahu tentang Nabi Muhammad sebelum orang-orang Kristian, -orang mereka tahu dulu. Sebab itu, Yahudi-Yahudi di Madinah. Tuan-tuan tengok, kenapa Yahudi duduk kat Madinah? Kenapa Yahudi duduk kat Madinah? Kerana mereka sudah tahu kemunculan Rasul akhir zaman ataupun hijrahnya Rasul akhir zaman di Madinah Munawwarah. Sebab itu kata orang Aus dan Khazraj, kami sudah mengenal Nabi Muhammad melalui pencerita orang Yahudi. Mereka membaca Taurat, mereka cerita tentang Nabi akhir zaman dengan sifat dan kami dapati sifat itu ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu Yahudi yang duduk kat Madinah sebab mereka menunggu-nunggu juga Nabi tadi. Tapi bila ternyata bukan bangsa mereka, bukan keturunan mereka, bukan itu dan ini, lalu mereka mula mengubah dan mengubah. Jadi Allah ingat pada hey, Yahudi, kamu dulu orang baiklah. Sebagaimana Allah sebut, hey manusia, kamu dulu semua orang baik. Hey manusia, aku ciptakan kamu. Artinya hari ini, atau dengan ayat yang kita baca, daripada ayat pertama sampai lah kepada ayat ke-43 ini, semuanya Allah cerita balik, flashback balik siapa kita manusia, siapa nenek moyang kita. Siapa dia asal usul Yahudi yang menentang kuat Islam ni siapa? Semuanya kita dikembalikan kepada zaman ketaatan kita pada Allah. Sebab tu tuan-tuan saya kata kita, kalau kita tengok mana manusia dilahirkan jadi jahat. Semua masa lahir kita cerita dulu kamu kecil baik. Baik kamu ni. Comel orangnya, baik orangnya, lembut orangnya. Bila besar je enam jahat nak. Kalau kita cerita zaman kecil kan semua baik. Sebab itu baik tu Fitrah waktu kanak-kanak perlu dijaga sampai ke besar Tapi kerana pendidikan yang songsang Kerana kecuaian dan pendidikan Anak-anak yang baik yang disayang oleh semua orang Akhirnya dibenci Lalu syaitan menguasai Daripada dia orang Akhirnya bertukar ikut syaitan Sehingga menjadi syaitan Jadi syaitan pula dia lepas ya? Ini Allah sebut dalam Quran Syaitinul insi wal jin Syaitinul jin wal is Syaitan-syaitan manusia dan jin syaitun insiwal wal jin syaitan syaitan jin dan manusia artinya orang ni boleh tukar jadi syaitan Di sudut mana dia pula yang mengajak orang buat jahat sedangkan asal yang mengajak buat jahat tu syaitan Lepas tu syaitan yang pertama-tama ajak dia buat jahat lepas tu bertukar dia pula jadi syaitan dia pula ajak orang buat jahat begitu kronologi manusia sebab tu saya katakan Allah Ta'ala sebut semua tentang sejarah lampau kita siapa kita orang baik-baik belaka tuan-tuan kita baik Maka kenapa tak pertahankan kebaikan ketaatan supaya kita kembali ke kampung halaman kita, syurga yang telah dijanjikan oleh Allah Taala. Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi.